Assalamualaikum semua. Okay, kita orang dua dari Karisma Store. Okay, hari ni kita nak cuba teka harga mesin jahit. Kat sini ada dalam beberapa gambar. Kalau saya teka betul dapat satu markah. Kalau Azrul teka betul dapat satu markah juga. Lepas tu kalau dua-dua betul, dua-dua dapat satu markah. Nanti last sekali siapa yang markah paling banyak dia dah menang. Maknanya dia lah power kan. Dia dah menang. So gambar first, kita review mesin utama, iaitu brand Singer, model 3191. Okay, so mesin ni dia mesin clutch motor. Motor dia dekat bawah meja. Bawah meja. Bila kita on switch dia, dia running. Ada bunyi macam tu lah. Bunyi kurang. Macam bising-bising lah. Ya betul. Kurang. Yang ni aku rasa harga dia dalam 1,500 dapat lah, 1,500. Okay, aku rasa harga dia dalam 12. 12 murah. 1,200 murah. 1,200 je? Okay, tu berapa harga dia tu? Harga dia 1,200. aku nak cakap lah 1,200 macam ni. Aku bagi harga tinggi sangat pula. Tak apa. Okay. Dah, next. Ada, next. Mesin. Ni mesin jahit tepi ni. Okay. Jenama Protex Aku tak kenal sangat jenama Protex ni. Itu berapa benang tu? Ini tak silap aku sebab yang ada tombol tu 3. So dia akan pakai 3 benang. 3 benang kan? Ni second hand kan? Ni second hand. Second hand ni mesin jahit tepi kalau baru harga dia 2,500 kalau baru. Kalau 3 benang baru betul. Baru. Baru yang lah. ni second hand aku rasa dalam 1,400 lah, 1,400. 1,400. Ni bukan 1,400, aku rasa 1,600. 1,600? Ya. 1,600 Kita tengok harga dia dah tengok dulu, tengok harga dia. Kau lagi betul. Aduh, kau dah tengok harga dia ni. Dah next. Apa ni next? Weh, cantik mesin ni Kita ada jack Model A4. Model A4 ni Dia ada butang-butang kat situ dia boleh reverse, dia boleh auto cut, dia boleh auto reverse, automatikan jahitan lah, tak silap aku. Memang nice mesin ni. Dan aku rasa mesin ni ada suara. Mesin tu ada suara? Ya. Suara dia bahasa apa? Dia bahasa Inggris lah, bahasa China pun ada. China pun ada. Kalau beli baru berapa ni? Tak silap aku harga dia 26. 26 Okay, ni second hand kan? Second hand. Second hand aku rasa harga dia dalam 1,800 lah, 1,800. Aku rasa harga dia 1,900. 1,900 mahal sikit. Mahal sikit lah. Mahal sikit Kenapa mahal? So mesin ni function dia banyak. Okay, kita tengok harga, Harga dia berapa tu? Yes! Yes! Kurang 100 lagi je. First. Okay, first victory. Dapat. Okay, harga dia 1,800. 1,800 Memang berbaloi kalau beli. Okay, next. Apa tu next tu? Brand. Ni brand yang digilai ramai ni. Kita ada Juki. Juki buatan Jepun. Yang ni baru. Ini baru. Tak. Dia DDL 810E. Selaku yang ni dia servo motor. Servo motor Dan maknanya ini boleh kontrol kelajuan. Kontrol kelajuan? Apa mesin biasa tak boleh kontrol? Kalau yang bukan servo motor atau direct drive memang tak boleh. Tak boleh. Yang ni aku rasa harga dia boleh dapat 1,800 lah, 1,800. Okay, aku rasa kalau baru harga dia 2,000. 2,000? Weh, kau makin lama makin mahal harga ni. Sebab dia Juki. Juki Jepun, so kau rasa harga dia 2,000 lah. Mungkin lah sebab Jepun. Tinggi sangat tu. Tak apa. Kita tengok harga dia. Kita tengok harga dia. Kita tengok, jom. Kita tengok harga dia. Harga dia adalah berapa tu? Aku dah kata 1,800 dia. Dah berapa kat aku benar berapa dah? Kau dah 2 dah. Dah 2 benar. Kau berapa? Aku 2 juga. Kau 2. Seri tak apa. Aku rasa lepas ni aku boleh teka betul ni. Okay. Berbaloi lah kalau kita beli jack ni, Juki ni. Kenapa berbaloi? Sebab harga dia murah, 1,800. 1,800. Aku ingat 2,000. So memang berbaloi kalau beli dia lah baru. Baru boleh kawal speed lagi. Kawal speed boleh? Memang nice. Kau je lah beli yang ni. Dah ada. Tak boleh. Dah ada banyak kawan. Next terusnya. Apa lagi ada tu? Kita ada Juki all brand sikit, all model sikit. Tapi dia punya sebelah tu macam baru dia punya motor tu. Kenapa? Yang ni dia masuk direct drive. Direct drive. Okay.
Kat sini kita ada model DDL 550/6. Tapi nampak macam dah lama sikit lah. Dah lama sikit, tapi jangan fikir lama masih tak boleh pakai. Okay, kau rasa berapa mesin ni? Mesin ni aku rasa harga dia 1000 je lah. 1000. Aku rasa mesin ni harga dia sebab dia dah macam buruk kan? 1500. 1005. Okay. Aku 1000, kau 1005. Alamak, aku rasa macam kalah je ni. Okay, tak apa. Cuba tengok. Okay, Tengok. Macam ni harga 2000. Oi, 2000 harga dia. Wah. 50% aku bagi diskaun. Kenapa? Macam mana boleh mahal sangat? Sebab mungkin dia ada direct drive ni kot. Sistem dia ni dan dia ada autocut. Oh, sebab motor dia dah ganti baru. Dua-dua salah tapi kau dekat sikit. Okay, last. Okay, last. Mesin terakhir. Mesin apa tu? Ada jenama jack. Tadi ada jack juga kan? Ada jack tapi model lain sikit. Ni model apa ni? Ni model jack 8720 tak silap aku. 8720. Aku bukan tahu pun nombor ni berapa benda. Ni berapa ni apa? Ni ada apa ni? Apa kelebihan dia ni? Ni dia bukan direct drive, dia bukan servo motor, dia clutch motor. Yang ni clutch motor. Tapi tengok macam okey lagi body dia, cuma ni dah macam kotor sikit lah. Kau rasa berapa harga dia? Aku rasa harga dia 1006 lah. 1006. Okey, aku rasa harga dia 1004. 1004. Murah sikit dah. Sebab apa kau rasa murah? Sebab dia clutch motor. Dia jenis murah sikit. Okey, ni yang last lah. Okey, berapa harga dia? Tolonglah betul. Berapa tu? Harga dia, okey, jack ni. Aduh. Engkau lah benar. Pemenang ni adalah Azrul. Okay, tu je video kita untuk hari ni. Untuk siapa-siapa yang nak dapatkan mesin jahit yang kita orang dua tengok gambar tadi tu, boleh dapatkan dekat Karisma Store Cawangan Melaka. Ataupun kalau siapa-siapa yang duduk dekat area Selangor, Selangor nak dapat kat mana? Selangor boleh dapatkan dekat Bukit Mahkota, Bangi dan Shah Alam. Shah Alam, ada 3 tempat. 3 tempat. Ataupun kalau siapa-siapa yang nak hantar servis alteration ke, jahit tepi ke, boleh. Kerana di Karisma Store kami sentiasa menjaga tepi kain anda.